Tu aku tanya sekmu. Kelana apa lagi? Buasa. Sekmu mari dah lagi. Lama dah dulu. Tahu kok. Mari tak kah? Mari dah. Assalamualaikum cikgu. Assalamualaikum cikgu. Waalaikumsalam. Okey, semua duduk. Okey, hari ini kita akan sambung tajuk bentuk piawai bab 2. Semua boleh buka muka surat 10. Syafiq, Adam, dengan adik you kat mana? Tak tahu, cikgu. Nampak aku. Dah rasa saya nampak kat luar adik you. Bekum, awak boleh tolong cari dia orang? Baik, cikgu. Lagi. Aku nak kata orang lagi. Dek you, Adam, Syafiq. Cikgu panggil. Hei, Dek. Assalamualaikum. Dek you, mereka on the way. Okay, baiklah. Alhamdulillah. Dah masuk pulang lagi. Aku tak tanggung ni buat kelas. Aku dah bunuh. Muak dah belajar. Aku Allah, stres. Weh. Apa? Mana kamu? Ha, korang. Korang gimana? Tak tahu aku lagi mana pun, sonde pun. Bego. Mana kau ajar tak? Tak jam je besar. Kau tengok jam. Cik, Adam, gimana? Cik, adik aku, kita akan gang. Hei, dok adik ke? Gini lah, ni tanda kemaafan saya pada adik aku. Ingat sikit. Ayah aku lawyer. Apa nak jadi dengan sekmu ni? Hari demi hari, makin tu ajar ke cikgu? Sekmu, mana tiga orang buat cikgu gini? Au! Marah pun, cover lah muka sikit. Siapa nak ayah awak? Iblis dihalau daripada syurga sebab sombong. Manusia dah masuk syurga lagi, sombong. Dan so lagi aku nak ayah awak. Aku sebagai ketua kelas berhak tegur awak pun belakang. Kita sebagai seorang murid, jangan sombong dengan cikgu. Sebab kejayaan datang daripada cikgu. Jangan disebabkan mulut puaka awakmu, masa depanmu tergadai.